Assalamualaikum dan kembali lagi guys, review semua. Macam kita tahu, pada hari Sabtu lepas Ultraman Decker telah pun selamat melabuhkan tirainya. Dan seperti yang Zat cakap, korang kena stay tune dekat dalam video tu walaupun siri Ultraman Decker dah habis. Sebab dekat akhir tu kita akan diberi kejutan. Dan kejutan tu tak lain tak bukan adalah berkenaan dengan trailer daripada movie Ultraman Decker Journey to the Beyond. So disebabkan hari ni Ultraman Decker tak tayang dan New Generation Star pula yang ditayangkan, so hari ni Zat nak bahas mengenai trailer daripada Ultraman Decker Journey to the Beyond. Tapi kalau kau nak tahu apa yang Zat akan bahas, make sure kau stay tune dalam video kali ni, ok? Trailer Ultraman Decker Journey to the Beyond dibukakan dengan Profesor Guy Belus yang berada di dalam pesawat dia, iaitu Zorgaos. Apa yang Zat boleh cakap dekat sini, visual dia memang cantik lah dekat dalam pesawat ni. Boleh nampak yang Profesor Guy Belus ni dalam perjalanan untuk menuju ke bumi. Kita pun diperlihatkanlah dengan wajah Profesor Guy Belus yang muncul dari pelbagai jenis negara. Salah satunya negaranya adalah Teluk Intan ya. Teluk Intan tu nama bandar. Yang ni Zat tak tahulah negara apa ya. Kalau kau ada informasi negara apa yang Izzat tunjuk ni, kau jangan lupa komen kat Izzat, ok? Dan kita pun dengarkanlah dengan suara daripada Profesor Guy Belus. Guy Belus menyatakan kalau dia adalah penakluk alam semesta ya. Dan kita pun diperlihatkanlah dengan sebuah cahaya yang turun daripada langit, dan kemudian pun kita pun diperlihatkan dengan cahaya yang keluar daripada manusia sebelum mereka jatuh pingsan. Seterusnya kita pun diperlihatkanlah dengan Kanata yang menyatakan kalau melindungi manusia adalah tugas mereka, dan waktu tu dia bersama dengan Dinas. Kita kemudian pun diperlihatkanlah dengan tulisan yang mengatakan kalau Guards Select akan menghadapi krisis yang terbesar. Dan kita pun diperlihatkanlah dengan Guards Griffon, Nurse Daisy Battle Mode telah pun muncul di dalam skrin ya. Dan kita pun diperdengarkanlah dengan lagu tema untuk movie ni yang bertajuk Sora no Kanatai. Dan kita pun diperlihatkan juga dengan Teijimura Hoshi yang memberi arahan kepada ahli pasukan Guards Select lainnya. Tapi Dinas pun ikut serta juga dengan mengatakan Roger waktu tu. Setelah itu kita pun diperlihatkanlah dengan sekumpulan alien daripada pelbagai jenis sedang bertarung dengan pasukan Guards Select. Dan waktu pasukan Guards Select datang ni, diorang ni dah maupun memakai sejenis topeng muka lah. Tahu dah kenapa, mungkin ada kaitannya dengan apa yang Profesor Guy Belus buat pada diorang tu. Dan dia sebabkan itulah diorang ni memakai topeng muka untuk melindungi diri mereka. Dan 3 ekor alien ni Zat ada bahas dulu, tapi Zat tak ingat nama diorang siapa ya. Dan kita pun diperlihatkanlah dengan Dinas yang bertarung dengan alien Pedan. Alien Pedan kemudian pun menyuruh bahagian-bahagian daripada King Joe dan menyuruh bahagian tersebut bercantum untuk menjadi King Joe. Dinas ni pun menyatakanlah pada Kanata untuk mengalahkan robot tersebut. Kita pun dilanjutkan ke satu scene di mana Kanata menyatakan kalau dia tidak dapat lagi berubah menjadi Ultraman kepada Dinas. Dan kita pun diperlihatkanlah dengan Terrafacer yang sedang bertarung dengan King Joe ya. Izzat memang suka betul kalau ada pertarungan antara robot dengan robot ni. Yang menjadikan dia menarik lagi adalah sebab macam kita tahu Terrafacer ni dia dibuat hasil daripada kejadian yang berlaku di Ultraman Trigger episod yang ke-7. Dan waktu tu King Joe Storage Custom mendarat dan ada beberapa ciri khas yang ada pada King Joe Storage Custom yang diletakkan kepada Terrafacer. So ini kita boleh nampak kalau macam benda yang dicipta hasil inspirasi daripada King Joe sedang bertarung dengan versi original dia. Waktu ni kita pun diperdengarkanlah dengan Kanata menyatakan kalau tujuan dia tu tak berubah lagi. Kita pun diperlihatkan dengan Terrafacer yang cuba untuk menembak tiap Mega Buster kepada King Joe. Tapi King Joe ni memecahkan tubuh dia. Tiap tubuh King Joe ni pula menyerang Terrafacer sehingga Terrafacer akhirnya tumbang. Dan waktu tu Dinas pun menyatakanlah kalau dia yang akan menguruskan King Joe. Dia kemudian pun mengeluarkanlah Ultra Dimension Card milik dia dan memasukkannya ke dalam Deflection, berubah menjadi Ultraman Dinas dengan meneriakkan nama Dinas. Ultraman Dinas pun muncul di hadapan mereka. Dan waktu ni kita pun diperlihatkanlah dengan tulisan menyatakan dia ni curious lah dengan Ultraman Dinas ni, sama ada dia ni kawan ataupun lawan. Oh ya, sebelum kita pergi ke scene yang berikutnya, Izzat terlupa juga nak beritahu kat korang, kalau korang perasan tak, kalau pertarungan di antara Terrafacer dan juga King Joe ni mengambil tempat di mana? Kalau korang perasan, tempat yang diambil ni sebenarnya daripada episod 21 Ultraman Decker dan juga episod ketiga Ultraman Z ya. Sewaktu pertarungan antara Z dengan Gomora dan juga sewaktu pertarungan Ultraman Dyna dan juga Decker menentang Terrafacer dan juga Gamos. Sebab kalau korang perasan ada satu bangunan tu yang mana ada satu macam bangunan tu yang ada alat pengetuk dekat atas dia tu. Kalau kau nampak miniatur dia sama. Jadi Zat asumsikan kalau pertarungan dua ni mengambil latar tempat di tempat yang sama dengan episod 21 Ultraman Decker lah. Ultraman Dinas pun memunculkanlah diri dia di hadapan mereka semua. Waktu tu semua alien termasuk juga pasukan Guards Select terkejut dah dengan penampilan Dinas tu. Yang menariknya tentang Dinas ni adalah color timer dia lah. Sebab biasanya kalau Ultraman, color timer dia waktu dia masih lagi kuat ataupun dia masih lagi bertenaga, dia color timer dia akan berwarna biru dan color timer dia akan berubah menjadi warna merah bila dia berada dalam keadaan yang lemah lah. Tapi beza lah dengan Dinas ni. Sebab Dinas ni awal-awal dia muncul tu
tu color timer dia dah memang merah. Jadi bila dia dah lemah nanti, color timer dia tu akan berkedip sajalah. Jika ni pun bertanyalah kepada Dinas kalau tujuan Dinas ni berubah menjadi Ultraman atas dasar untuk melindungi manusia. Semua kawan pun menyatakanlah kalau mereka pun kena pergi, dan Dinas pun teruslah bertarung dengan King Joe tu. Dan seperti yang kita tahu, Dinas ni akan menghadapi kesulitan lah dalam berhadapan dengan King Joe. Kita kawan pun dengarkan kalau narrator tu menyatakan kalau takdir yang lebih teruk akan datang. Kita pun diperlihatkanlah dengan satu raksasa. Raksasa ni yang seperti yang tak terangkan sebelum ni, ini adalah Emperor Beast ataupun Gigalogaza ya. Dan ada satu benda yang misteri lah tentang raksasa ni. Dinas ni pun bertarunglah dengan Gigalogaza, tapi nampaknya Dinas menghadapi kesulitan dan akhirnya kalah. Dan kita pun diperlihatkanlah dengan satu scene yang mana kita diperlihatkan dengan our legend lah, iaitu Ultraman Dyna memunculkan dirinya. Dan waktu ni Ultraman Dyna ni bertarung dengan dua musuh Ultra Seven. Ya memang betul, satu tu adalah Alien Magma, tapi kita kena ingat juga kalau Alien Magma pun pernah bertarung dengan Ultra Seven di episod 1 Ultraman Leo. Dan lepas pula kat surah pula adanya Alien Godola. Bila Izzat tengok Ultraman Dyna ni bertarung dengan Magma Saiyajin, Izzat teringat satu video YouTuber kegemaran Izzat dulu, iaitu Asuki Fitri, yang mana dia pernah buat satu video Ultra Battle, yang mana dekat dalam episod keempat Ultra Battle tu ada bawa pertarungan antara Ultraman Dyna menentang Magma Saiyajin. Dan dekat movie ni pula Dyna bertarung dengan Magma Saiyajin. So adakah Suburaya mengambil inspirasi daripada video tu ataupun tak, kita tak tahulah. Itu hanya sekadar teori saja. Kita lanjutkan perbahasan kita, yang mana dekat sini ada scene drama lah, yang mana Dinas menyatakan kalau dia menjadi Ultraman untuk melindungi apa tak tahulah, sebab kadang-kadang dia boleh je cakap dia nak melindungi manusia, tapi tengok-tengok dia sebenarnya nak melindungi bangsa dia je, bukannya nak melindungi manusia. Dan lepas tu pula kita pun diperlihatkanlah dengan Kanata yang menenangkan Dinas, yang mana dia menyatakan pada Dinas kalau dia pun ingin melindungi sesuatu yang berharga pada dia. Kita pun diperlihatkanlah dengan Ultraman Decker Flash type yang berada dalam keadaan lemah sedang berlari ke satu arah lah maksud Izzat tu. Dan kita pun kemudian pun diperlihatkanlah dengan Ultraman Decker yang dihentam dengan pesawat milik Profesor Gilbert, iaitu Zol Gaos. Dah pernah juga Izzat bahas sebelum ni, dan trailer pun ditutup lah dengan menyatakan tajuk daripada movie ni, dan kita pun dah tahulah bila tarikh movie ni akan ditayangkan. Movie ni akan ditayangkan di Ultraman Connection dan juga Suburaya Imagination pada 23 hari bulan 2 di tahun 2023. So make sure korang siap-siapkan duit lah kalau korang nak tengok segini. Semua trailer ditutup, kita pun diperlihatkan dengan Kanata bersama dengan pasukan guard select lainnya ya. Dan kalau korang puasa, dekat bahu Kanata tu ada kad daripada Monster Dimension card ya. Dan kalau korang tanya raksasa apa yang berada dekat bahu dia tu, itu adalah Gagi ya, yang merupakan salah satu musuh daripada siri Ultraman 3. Dan Gagi ni juga merupakan salah satu yang punya favorite kaiju lah. So itulah dia ya, trailer daripada movie Ultraman Decker ya, Journey to the Beyond. Pendapat korang kalau korang dah tengok trailer ni? Bagi Zat, trailer ni memang sangat menjanjikan. Dan selepas kita breakdown keseluruhan trailer ni, marilah kita bahas pula tentang beberapa perkara. Yang pertama ni adalah daripada timeline. Okey, timeline cerita ni berlatarkan selepas tamatnya siri Ultraman Decker. Ya, seperti biasalah, sebab setiap movie tu memang akan latar tempat dia akan mengambil latar selepas tamatnya siri utama. Sama juga macam Decker ni, di mana dalam ni setelah habisnya pertarungan bersama dengan Spear, manusia telah pun bergerak ke masa hadapan lah. Kami pun dah bebas daripada Spear Barrier, jadi mereka semua ni orang kata perlu bergerak ke masa hadapan. Tapi berlaku satu kejadian di mana Profesor Gilbert telah pun menyerang bumi. Di saat kritikal tu, Dinas pun memunculkan diri, dan waktu tu berlakulah pertarungan antara Terrafacer dan juga King Joe ya. Setelah pertarungan itu selesai, Terrafacer mengalami kekalahan. Dinas pun muncul dan juga dia menyeru Ultra Deflection dan juga Ultra Dimension Card, lalu berubah menjadi Ultraman Dinas. Bila utama dekat dalam cerita ni adalah Profesor Gibelus. Dia ni disuarakan oleh Ryusei Nakao yang merupakan pelakon suara bagi Frieza daripada siri anime Dragon Ball Z. Waktu mula-mula dengar tu memang ada lagi lah orang kata aura Frieza tu dekat dalam suara Gibelus tu. Kat sini kita pun diperjelaskan kalau Gibelus ni dia kenali sebagai seorang yang genius. Ini sebenarnya tertarik dengan manusia bumi kerana manusia bumi ni merupakan kaum yang berani lah, kerana berani berhadapan dengan Spear. Jadi dia bercadang untuk menggunakan kuasa spiritual daripada manusia ni dalam menghadapi ancaman Spear tu untuk diri dia. Atas sebab apa tak tahulah. Mungkin dia nak gunakan atas tujuan jahat ataupun dia ada perkara sebaliknya. Tapi biasanya kalau macam alien, mestilah takkan ada benda yang baik melainkan benda yang jahat.
Seterusnya pula yang kita nak bahas adalah pasal Dinas dan juga Decker ya. Kerana di sini menyatakan kalau proses kelahiran Dinas dan juga Decker ni mempunyai persamaan. Tentang apa persamaan dia tu akan terjawab dekat dalam movie ni lah. Buat korang yang macam kecewa dengan siri Ultraman Decker yang tak mengungkap langsung tentang asal usul Decker, korang boleh mengharapkan kalau movie ni akan menceritakan sedikit sebanyak mengenai Decker ni lah, daripada macam mana dia lahir dan siapa sebenarnya Dinas ni. Berkenaan dengan Emperor Beast ataupun Gigalo Gaiza, di sini menerangkan yang ini agak pelik sikit, tapi anggap je lah ini ada sebagai rumor ya. Sebab di rumor menerangkan kalau Gigalo Gaiza tu sebenarnya adalah Profesor Gibelus yang telah pun berubah. Dengan cara macam mana Profesor Gibelus ni berubah pun kita tak tahulah. Sebabnya kalau nak katakan Profesor Gibelus tu berubah, rasa macam cepat sangat pula ya villain ni berubah jadi raksasa. Tapi itu ada sesuatu yang agak make sense jugalah. Sebabnya biasanya movie Ultraman ni memang biasanya sangat singkat. Jadi nak tak nak dia orang ni kena juga menghasilkan benda-benda macam ni. Tapi kebenaran yang menyatakan kalau Gibelus tu sebenarnya ada berubah menjadi Gigalo Gaiza tu Zat tak tahulah. Selagi movie ni tak tayang, kita tak akan tahu. Seterusnya pula kita nak bahas tentang kemunculan Ultraman misteri lah dekat dalam movie ni, iaitu Ultraman Dinas. Daripada segi rekaan dia memang mirip dengan Decker lah. Dia redesign daripada Decker, tapi warna dia memang bukan warna Decker lah. Warna Decker memang sangat kental dengan warna merah, biru dan juga perak dan juga beberapa perisai. Dinas ni tak macam tu. Sebab warna dia ni lebih ke warna keungguan, lebih mirip Space Corona Mode lah, senang cakap je. Dan dekat sini pun kita diperjelaskan kalau Dinas ni bukanlah seorang petarung yang handal. Sebab di deskripsi menjelaskan kalau Dinas ni bukanlah petarung yang handal. Ya, dia boleh menumbuk dan menendang, tapi pertarungan bukanlah satu benda yang sangat sinonim dengan Dinas ya. Tapi Dinas ni ada kemampuan lain lah, yang mana Dinas ni berupaya untuk menggunakan Monster Dimension Card. Dan setiap Monster Dimension Card tu mempunyai kebolehan dia yang tersendiri lah. Terus pula Izzat nak bahas pula pasal Dinas ya. Okey, Dinas ni merupakan nama bagi Ultraman tu dan juga nama bagi human form dia, iaitu human form dia adalah seorang perempuan yang bernama Dinas. Dinas mempunyai nama mirip dengan nama Agams de Basdo lah. Kalau Agams de Basdo yang menandakan kalau Agams berasal daripada planet Basdo, Dinas ni pula adalah Dinas de Revier yang menandakan kalau dia berasal daripada sebuah planet bernama planet Ravi. Dan dia ni mempunyai kebolehan untuk berubah menjadi Ultraman Dinas, dan dia ni pun mempunyai kaitan juga dengan Ultraman Dyna di masa lalu. Dinas kemudian pun memunculkan diri secara tiba-tiba di hadapan Kanata dan secara tak sengaja telah pun menghempak Kanata. Kemudian pun turut serta dalam beberapa pertarungan. Melihatkan keadaan itu, Rimon dan Ichika berasa pelik kenapa Dinas ni begitu terdesak sangat dalam menghadapi pertarungan. Kalau timer Ultraman Dynas sentiasa berwarna merah juga menjadi salah satu tanda tanya berkenaan dengan asal usul Ultraman ini. Okay, habis bahas tentang beberapa informasi berkenaan dengan movie Ultraman Decker Journey to the Beyond daripada sinopsis karakter, sinopsis cerita, keupayaan Dinas. Marilah kita bahas pula tentang beberapa preview gambar ya. Zat sempat juga mencari beberapa preview gambar di Facebook dan juga beberapa platform lain untuk Zat gunakan dekat dalam video ni. So kalau korang nak tahu apa lagi gambar preview yang untuk video ni, stay tune lagi lah ya dalam video kali ni. Okey, gambar yang pertama ni mungkin Zat rasa ini antara gambar yang paling sas sekali lah. Dan gambar ni merupakan gambar yang paling kerap kali muncul di pelbagai jenis platform ya. Baik itu Facebook, komuniti YouTube, beberapa YouTuber Indonesia yang Izzat minat pun memampalkan gambar ni. Di mana gambar ni menunjukkan Dinas ni sedang menindih Kanata lah. Dan ia diperhatikan oleh dua orang iaitu Rimon dan juga Ichika. Dan kalau korang perasan, kecuali Dinas, sebab pakaian Dinas dah memang macam tu, pakaian Kanata, Rimon dan juga Ichika ni memakai pakaian casual lah, yang merupakan sesuatu yang cukup rare lah. Sebab dekat dalam siri Ultraman Decker, Rimon dan juga Ichika ni banyak memakai pakaian uniform guard select lah, dan terutama sekali yang kulit tu lah. Dan dia ni pun kadang-kadang juga memakai jaket milik pasukan guard select. Rasa di antara semua orang ni hanya Kanata seorang je rasa pernah nampak dia memakai pakaian casual, iaitu di episod yang pertama lah. Tapi kalau nak sebetul-betulnya, Rimon dan Ichika pun pernah juga diperlihatkan dengan pakaian casual orang sendiri. Tapi yang tu hanyalah sekadar ilusi sahaja, bukan yang kata berlaku secara real lah. Ia hanya berlaku sekadar ilusi je. Lebih tepatnya di episod 8 siri Ultraman Decker. Dalam ilusi Kanata tu, kita ni boleh nampak lah kesemua ahli guard select, masuklah Hajime Rohoshi, sedang memakai pakaian casual mereka. Dan kebanyakan dia orang ni banyak memakai pakaian uniform guard select tu lah. Kadang-kadang dia orang pakai uniform guard select, kadang-kadang dia orang pakai jaket guard select, dan kadang-kadang juga kita pun nampak dia orang ni memakai baju t-shirt dengan pendek
update guard highlight juga. Ini merupakan satu benda yang rare jugalah dekat dalam movie ni. Dan sini memang cukup sas sebabnya ada babak di mana Dinas ni menindihkan Atta. Nak pula waktu malam. Aduh, korang ni perlihatkanlah ke gambar lain pula lah. Gambar ni lebih tepatnya lebih ke arah scene drama lah. So waktu ni muka Dinas tu dalam keadaan sedang menangis lah. Dan waktu tu Kanata bersama dengan pasukan guard highlight lainnya sedang menenangkan dia. Izzat tak tahulah bila scene ni berlaku, tapi Izzat punya teori adalah scene ni berlaku setelah Dinas ni tewas di tangan Gigalo Gaiza ya. Tak tahulah kenapa, tapi Dinas ni nampak macam agak mencurigakan jugalah dia punya karakter itu. Sebab karakter dia nampak macam kata terlalu terdesak sangat nak bertarung. Atas apa tujuannya pun kita tak tahulah. Tapi dekat sini Izzat rasa pasukan guard highlight sedang cuba untuk menenangkan Dinas lah. Ini bukanlah gambar yang terakhir sebab lepas ni ada gambar lain lagi. Kita kemudian pun ke gambar yang lain pula. Gambar yang ni pula menunjukkan Dinas sedang bersama dengan Terafesa ya. Terafesa ni macam kita tahu dia ni dikawal oleh Hanejiro ya. Sebabnya Agam setelah pun mati dan Hanejiro lah yang akan mengambil tanggungjawab untuk mengawal Terafesa. Dan waktu ni Terafesa ni berada dalam mode TR Mega Buster je. Jangan saksikan kalau dia orang ni baru saja lepas mengalahkan King Joe ya. Sebab rasa kalau macam nak lawan dengan Gozol Gigalo Gaiza, dia rasa macam tak mungkin sangat. Sebabnya Gigalo Gaiza tu boleh Izzat anggap macam final boss segi movie lah. Sebab dia cukup kuat dan Izzat rasa dia ni cukup kuat lah untuk mengalahkan Terafesa dan juga Ultraman Dynas sekali. Sebab kenapa Izzat cakap tu, sebab Izzat cakap sebenarnya dekat breakdown sebelum ni Izzat ada juga cakap kalau Terafesa dan juga Dinas ni akan bekerjasama untuk bertarung dengan King Joe ya. Izzat rasa mungkin waktu ni Terafesa dan juga Dynas telah pun berjaya menewaskan King Joe. Seterusnya pula kita pergilah ke gambar beberapa karakter yang menjadi highlight ya. Yang pertama ni of course adalah Ultraman Dinas ya. Ultraman Dinas ni Izzat rasa tak perlulah kita cakap banyak-banyak sebab Izzat sendiri pun dah pernah explain juga pasal Ultraman Dinas ni. Yang pasti Dinas ni bukanlah repaint daripada Decker ya. Ini adalah redesign daripada beberapa tubuh Decker dan juga warna dia pun diganti. Macam Decker ada warna merah, biru, silver dan juga gold di bahagian perisai, dan dia pun punya beberapa perisai tapi benda tu dihilangkan lah. Dan Dinas ni rasa kepala dia je lah mirip dengan Decker. Badan semua memang tak sama lah, apatah lagi armor di dada dia tu memang tak sama langsung dengan Decker. So kalau korang cakap ni repeat tak tahu lah. Dan nampaknya dia ni berada dekat satu planet je, dan planet ni juga adalah tempat di mana planet ni dia akan bertarung dengan alien Icarus ya. Tak tahulah planet ni kat mana. Asumsikan ini berada di luar galaksi lah. Dan gambar yang terakhir pula adalah gambar daripada Profesor Gibelus sendiri ya. Dia tengok mirip-mirip lah dengan alien Hipporito dan juga Dada ya daripada keseluruhan design. Dan macam saya cakap tadi, dia ni disuarakan oleh Takeo Tomoharu ataupun Ryusei Nakano lah, yang merupakan pelakon suara bagi Frieza sendiri. Daripada segi design rasa tak ada masalah. Dan kalau korang perasan, Profesor Gibelus ni sedang memegang sesuatu, dan dia punya goal dia pun agak pelik sikit sebab dia tak diterangkan sangat lah goal dia tu pasal apa. Tapi yang Izzat tahu, dia ni sebenarnya kagum dengan manusia kerana kekuatan manusia dalam menghadapi serangan spear. Dia bercadang untuk menggunakan kuasa spiritual manusia ni untuk kepentingan diri dia sendiri. So itu sajalah video kita hari ni membahas tentang trailer daripada Ultraman Decker Journey to the Beyond. Sebenarnya trailer tu dah lama keluar tapi Izzat baru sekarang upload sebab Izzat agak busy ya akhir-akhir ni. Kalau korang dah tengok trailer tu, apa pendapat korang? Jangan lupa tinggalkan komen dan juga teori korang kat bawah. Jangan lupa like, share dan subscribe channel Izzat. Kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum dan bye.